Hello guys, welcome back. Tak terungkap perkataan bila saya baca update terbaru mengenai kisah pasangan selebriti yang baru saja memutuskan pertunangan sebelum ni. Pada awalnya, saya sangka ia hanyalah satu clickbait daripada website. Tapi, bila ianya semakin viral, kemungkinan untuk perkara ni, satu perkara yang sahih adalah sangat-sangat nyata. Yalah, kalau tak ada angin, tak akan pokok goyang, betul tak? Ramai sedia maklum yang pasangan Syafiq Nasweed dan Aisyah Azman telah pun memutuskan pertunangan minggu lepas hingga ia menjadi pertanyaan netizen, dan persoalan itu akhirnya terjawab setelah Aisyah Azman dilaporkan telah membuat satu laporan polis mendakwa bahawa dia telah pun menjadi mangsa keganasan bekas tunangnya. Menurut laporan tersebut, satu pertengkaran telah berlaku pada 26 Jun lepas yang mana ianya telah berlaku di dalam kereta milik Syafiq Nasweed, di mana Syafiq didakwa telah menghamburkan kata-kata kesat serta menumbuk dan mencekik leher Aisyah. Okey, ini benda yang korang kena dengar. Menurut Harian Metro, punca pertengkaran tersebut adalah apabila Aisyah Azman meminta Syafiq Nasweed untuk meninggalkan hubungan sejenisnya bersama dengan seorang rakannya. Juga dakwaan ni tambah berat bila kita tengok rekod dan juga cara pelakon lelaki ni tak nampak pun kesemburi tanda. Apapun, pertunangan mereka telah pun berakhir pada 21 Julai lepas rentetan daripada peristiwa ini, dan pihak polis telah pun menahan Syafiq Nasweed setelah pelakon tersebut menyerahkan diri dan telah dibebaskan selepas keterangannya diambil. Aisyah Azman bagaimanapun tak mengeluarkan sebarang kenyataan seterusnya, dan kita sama-sama nantikan apakah perkembangan terbaru kes ni. Dan kalau korang suka konten-konten yang ada dalam channel ni, please consider to subscribe, okay? So, thank you very much for watching and have a nice day. Bye-bye.